Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Iqbal Zakir. Bertemu kita dalam rancangan Manis Manis Madu Manis Lagi Siluman. Rancangan ini akan membincangkan pelbagai-pelbagai topik pelajaran yang diminta oleh pelajar-pelajar dari pelbagai negeri dan negara. Oleh itu, dalam rancangan pertama ini, tim kami akan membincangkan dari sebuah buku mikroekonomi dalam bab 5, bab 5 perdagangan, perdagangan dan kewangan antarabangsa, dan subtopik dia ialah faedah berbanding. Oleh itu, kita menjemput the one only one only jiran sebelah saya yang mengetahui subjek ini, merupakan profesor yang kami import, iaitu Pakcik Pak Tam. Dipersilakan. Dah on ke ni? Okey. Sebelum kita mulakan perbincangan, Pakcik nak bagi pantun raya setinggi-tinggi tiang telekom. Saya nak ucapkan Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey. Seperti mana budak sebelah kasih tahu tadi, Pakcik lah Pakcik Pak Tam. Okey, kita nak bincangkan itu faedah mandi. Okey, sebelum kita bincang, Pakcik nak tahu lah kenapa Pakcik pakai kain putih dan kot ni. Ha, sekarang ni musim PKP nak. Jadi Pakcik malas lah nak setrika baju, setrika seluar, setrika nektai macam budak sebelah. Budak sebelah tu rajin sangat nak. Pakcik ni dah tua, jadi Pakcik malas. Okey, kita teruskan lah ya. Apa itu faedah berbanding? Pakcik akan tunjukkan kat sini. Dekat sini. Okey, tipu je. Dekat sini. Okey, sekarang Pakcik duduk. Pakcik penat. Pakcik megah. Pakcik dah tua. Okey, yang tadi tu maksud faedah banding. Sekarang ni Pakcik nak tunjuk apa andaian faedah banding. Andaian faedah banding sama je macam andaian faedah mutlak. Jadi, jom kita tengok rakyat. Okey, sekarang kamu dah tahu maksud faedah banding kan? Dan andaian dia. Okey, sekarang ni Pakcik nak tunjuk pula dalam faedah jadual. Okey, Pakcik nak guna dalam buku teks, dia guna Jepun dan Jin Amerika Syarikat. Tapi Pakcik nak guna China dan Jerman. Okey. Seperti mana yang Pak Tam janjikan ya. Bukan janjikan, Pak Tam kasi tahu minggu lepas. Bukan minggu lepas. Baru je tadi. Kenapa Pak Tam ni dah nyanyuk rupanya? Okey, kita teruskan. Pak Tam akan tunjukkan faedah banding dalam kaedah jadual. Okey, jom kita lihat ramai-ramai ya. Antara dua negara ni, negara mana yang mengeluarkan banyak kereta? Jawapan dia, Jerman. Sebab apa? Jerman mengeluarkan 40 buah unit kereta. Manakala China dapat mengeluarkan 20 buah unit kereta. Okey, oleh itu, Jerman mempunyai faedah mutlak dalam mengusus barang ini. Barang kereta lah ya. Mengeluarkan kereta. Okey, kita next kepada television. Antara dua negara ni, Pak Tam nak tanya lah ya. Negara mana yang mengeluarkan banyak unit televisyen? Jawapan dia, Jerman. Ha, sebab apa? Jerman keluarkan 300 unit televisyen, manakala China dapat mengeluarkan 250 unit televisyen. Oleh itu, Jerman juga mempunyai faedah mutlak dalam mengusus televisyen. Jadi, seperti yang kamu nampak ya, adakah Jerman patut mengeluarkan kedua-dua barang ni?
Dan China tidak perlu mengeluarkan apa-apa? Mestilah tidak, ya. Sebab apa? Sebab itulah faedah banding diwujudkan. Supaya setiap negara dapat mengeluarkan satu barang. Iaitu macam mana kita nak tentukan? Kita mesti kira kos lepas dia. Jadi, pakcik nak tarik ke belakang sikit. Aha, nampak ke tak? Pakcik dah buat awal-awal jadualnya, ya? Okey. Kos lepas kerendak kereta. Kos lepas satu unit kereta. Pakcik lupa tulis satu unit kereta kat sana. Okey. Sekarang ni kita nak kira kos lepas. Sebelum pakcik nak kira, pakcik akan tunjukkan formula kos lepas. Formula kos lepas sama dengan barang yang dilepaskan bahagi barang yang ditambah. Okey, jadi kita pergi balik kepada jadual lah ya. Okey, untuk mendapatkan satu unit kereta, barang yang dilepaskan ialah televisyen. Itu 250 bagi 20, jawapan dia 12.5 televisyen. Dan Jerman pula kita ulang formula yang sama, 300 televisyen bagi 40 untuk mendapatkan 7.5 televisyen. Okey, untuk mendapatkan kos lepas TV pula, untuk mendapatkan kos lepas TV satu unit TV pula, barang yang dilepaskan ialah 20 unit kereta bahagi 250 televisyen sama dengan 0.08 kereta. Okey pakcik. Okey, lepas tu pakcik ulang balik, 40 bahagi 300 sama dengan 0.1 kereta, 3 kereta. Okey, antara kedua-dua negara ni, negara mana yang mempunyai kos lepas yang kecil, yang rendah? Sorry ya, pakcik akan sekejap ya, pakcik ambil pen dulu. Nah, pakcik ada pen. Okey. Sekejap ya, sorry bergegar anak. Okey, negara mana yang mempunyai kos lepas yang rendah? Satu ni kocak. Satu lagi ni. Okey. Sekarang pakcik nak cakap lah ya. Setelah apa kita buat banding ni, China menikmati faedah banding dalam pengeluaran televisyen kerana China menanggung kos lepas dengan satu unit televisyen lebih rendah daripada Jerman. Jerman. Lepas tu Jerman pula menikmati faedah banding dalam pengeluaran kereta kerana mereka, kerana Jerman menanggung kos lepas dengan satu unit kereta lebih rendah daripada China. Ini bermakna di negara China dan negara China TV vision lagi murah, dan di Jerman kereta lebih murah daripada China. Okey. Okey, selamat. Okey. Selamat kembali ya anak-anak. Tadi pakcik dah terangkan sebelum penghususan. Sekarang ni pakcik nak terangkan selepas penghususan pula. Okey, seperti yang kita dah bincang, dua negara ni, China mengutamakan pengeluaran televisyen dan Jerman mengutamakan kereta. Okey. Or buruh di kereta akan menolong televisyen. Buruh di televisyen ya, maaf. Maksudnya satu buruh boleh mengeluarkan 250. Jadi kalau dua orang buruh boleh mengeluarkan 500 buah unit. Okey. Jadi di kereta pula diorang tak akan keluarkan lah ya. Okey. Seterusnya Jerman. Jerman ada satu orang buruh boleh keluarkan 40. Kalau dua pula boleh keluarkan 80.
dan Jerman tak akan keluarkan televisyen. Okey, itu saja. Dan kita akan beralih untuk tentukan kadar pertukaran. Harga relatif yang ini. Cina sama dengan satu buah unit. Satu unit kereta sama dengan 12.5 TV unit. Okey, Jerman pula satu unit kereta sama dengan 7.5 TV unit. Jadi kadar pertukaran antarabangsa ialah satu unit kereta sama dengan 7.5 unit TV hingga 12.5 unit TV. Okey. Okey. Andaikanlah ya dua negara ni bersetuju, orang akan cakap begini. Satu unit kereta sama dengan 10 unit TV. Unit TV. Okey. Seperti yang Pak Tam cakap tadi, Pak Tam nak buat jadual yang kadar perdagangan kan? Kadar perdagangan apa kadar apa? Okey, sekarang inilah dia punya jadual. Okey. Andaian yang kita yang pati buat tadi ialah satu buah unit sama dengan 10 buah televisyen. Okey, andaikanlah Jerman. Okey, ini kamu boleh tengok di jadual 2 dan jadual ni ya untuk membezakan. Okey, andaikanlah Cina mendapat 30 buah kereta daripada Jerman. Okey, jumlah keseluruhan yang first ialah 80. Lepas tu 80 tolak 30 ialah 50. Okey, itu untuk kereta. Ni untuk televisyen pula. Kan kita cakap tadi andaian dia satu buah kereta sama dengan 10 buah televisyen. Jadi maksudnya sekiranya Cina dapat 30 kereta, jadi maksudnya 30 darab 10 dapat 300. Jadi maksudnya Cina perlu bagi 300 televisyen dalam Jerman. Okey, itu untuk penerangan jadual ni. Ini pula penerangan bagi ayat, bukan ayat lah. Ini penerangan untung selepas perdagangan. Ini kamu boleh lihat di jadual 1 dan jadual yang ini. Okey. China mendapat tambahan 10 unit kereta daripada 20 unit kereta kepada 30 unit kereta. First yang dalam jadual pertama, China ada 20 sahaja kereta kan yang boleh dikeluarkan oleh seorang buruh. Jadi sekarang ni selepas diorang buat kadar pertukaran tu, diorang dah dapat meningkat kepada 30 kereta. Okey, untuk Jerman pula, Jerman dapat tambah 10 unit kereta daripada 40 unit kepada 50 unit. Situasi ni sama je macam tadi. Diorang meningkat. Okey, meningkat. Daripada 40 kepada 50. Okey, kalau kamu terlihat betul-betul lah ya, dalam jadual 1 dan jadual 2. Di televisyen pula. Di televisyen ni, kan di jadual 1, Cina ada 250. Sekarang ni menurun kepada 200. Okey. Diorang kat 50 tu, bukan rugi ya, bukan rugi. Itu ialah kira macam kos lepas dia untuk mendapatkan 10 unit ni. Okey. Untuk dilepaskan untuk mendapatkan 10 kereta. Okey, betul mau balik kita. Macam betul mau balik apa tadi baru pakcik terangkan. Okey, pakcik dah habis segmen. Disebabkan ya, sekiranya pakcik punya penerangan tu kurang memahami, kamu bolehlah baca buku mikroekonomi penggal kedua ni. Okey, buku apa-apa pun pakcik dan kamu je lah ya. Okey. Disebabkan pakcik dah habis segmen. Pakcik dulu. Salah. Pakcik nak main TikTok dulu ya. Kita tengah air lagi tu. Terima kasih Pak Tam atas penerangan faedah penting tadi ya. Okey, disebabkan kita ni dah last segmen ya. Ya. Hello.
kita mendapat panggilan daripada pengusaha bahawa kita mendapat beberapa soalan. Okey. Okey, kita sila lihat soalan satu. Okey, soalan satu berkaitan dengan dua negara iaitu M dan N. Dia suruh cari yang manakah kenyataan yang benar ya. Jadi kita buat kaedah yang fakta majar iaitu kaedah faedah banding dia 21. Kita kira-kira dan mendapati jawapan dia ialah B. Negara M memiliki faedah berbanding dalam pengeluaran barang Y dengan kos lepasnya 1Y sama dengan 0.75. Ya, 0.75 di sini. Okey. Semoga penerangan soalan satu tadi dapat anda lihat dan kita balik kepada soalan kedua. Soalan dua pula. Soalan dua ni, yang manakah kenyataan yang benar tentang teori perdagangan antarabangsa? Jadi sama aja macam soalan satu tadi, kita buat jadual macam ni. Bedah perbanding jadual satu yang fakta majar. Kita kira-kira kos lepas mana yang rendah. Dan di sini kita nampaklah ya bahawa negara X mempunyai faedah pembanding dalam pengeluaran telefon dan negara Y mempunyai faedah pembanding dalam pengeluaran mesin basuh. Itulah soalan pertama dan soalan kedua yang kita dapat dan jawapan pun telah diberi oleh pihak kami. Oleh itu, saya nak ucapkan terima kasih. Semoga ilmu yang tim kami berikan dapat memberi manfaat kepada anda semua. Sekian. Terima kasih.